Okay guys, Reza dekat Shopee sekarang. Don't forget to watch Anan Ahmad Azan live at Shopee. Jangan lupa apa, download app Shopee, okay? Gigi Ramah Mama Amin. Yes. Kuruskan dia. Dari atas kurus. Dia bawah tak? Yalah, tengoklah dia punya IG story. Kejap. Sebelum kita sambung, jangan lupa subscribe dan klik like and press the notification button to my channel. And so, here we go. Lepas tu, nak pergi apa, jabatan tu kan? Aktiviti yang macam bersukan, berjogging, beryoga, and then you start lah. Yoga. Bersukan. Macam tadi action I last. I akan gunakan. Kenapa T1? Sebab dia rosy. Dia nampak merah-merah. Merah-merah manja gitu. Tapi bila kita jadikan blush, dia jadi pink-pink manja. Sikit-sikit macam tu. So you letak dulu dekat you punya blend je kan, lagi cantik. Yes. Adik makeup. Ya, yeah, jangan marah. Apa lagi? Okay, sekarang kita apa lagi? Kita dah 1.2k likes. Yes. Which mean we will be releasing the voucher now guys. Yes. Sila ambil voucher. Ambil voucher. Voucher apa lagi? Dan manis lipstick ni bukan sahaja boleh dijadikan sebagai lipstick, boleh dijadikan sebagai blusher juga. Guys, ni Akmal. Kita kenal lama kan? Daripada radio yang tidak boleh sebut sebab nanti berlaku kepincangan. Kepincangan?